Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Astro Awani. Ketua Hakim Negara sepatutnya tarik diri daripada dengar riuan akhir kes SRC Najib, kata peguam. Putrajaya Mahkamah Persekutuan diberitahu bahwa Ketua Hakim Negara Tun Tengku Maimun Tuan Mat sepatutnya menarik diri daripada mengetuai rayuan kes SRC Dato' Seri Najib Razak ketika beliau mempunyai konflik kepentingan berikutan hantaran Facebook suaminya 5 tahun lepas. Peguam Tan Sri Muhammad Syafi Abdullah yang mewakili bekas Perdana Menteri itu berkata, ini kerana suami hakim tertinggi itu telah menyalahkan Najib pada 2018 atas kejatuhan 1MDB dan bekas anak syarikatnya SRC International. Suaminya Datuk Zamani Ibrahim telah melemparkan kritikan terhadap Najib pada 2018 sebaik saja keputusan PRU keluar, ia disifatkan sebagai satu perayaan di FB.